The value of rare stamps stems from their rarity. The Baring stamp has only one. Kamu berdua kena curi sesuatu untuk aku. Kalau tak dapat, aku cari kamu berdua sampai ke lubang cacing. Paham? எங்களுக்கு உங்களை பார்க்க விரும்பல. ஏன் அப்படி பேசுற மீனா? I'm trying to change for you and Suresh. Okay, nanti kita malam jumpa saya ada kerja sikit mantas time 4 juta. Kena, cuba kau teka. Apa ada atas meja aku ni? Teh panas, kuih ketayap, surat khabar. Kau memang power lah, Is. Hari-hari benda yang sama je. Cepat. Gimana lu dapat ni? Ya ini salah. Kak, bukan jalo, selo. Yang pernah bapak pukul dulu. Piana. Masuk. Tak pasal stem tu. Postman pun kena ubah juga ke? Cukup gua pakai macam Justin Timberlake. Gua pakai macam Justin Timberlake. Aku cakap just don't be late.